السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين. Uh, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Nabi kita Muhammad dan ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Alhamdulillah pada pagi ini seperti mana biasa pada hari Selasa kita akan baca satu kitab iaitu kitab 40 Hadis empat puluh berkaitan dengan Al Quran. Hadis empat puluh berkaitan dengan Al Quran. Jadi insya Allah pada hari ini kita akan sambung pada hadis yang ke sembilan belas. Hadis yang ke sembilan belas. Baik. tanpa kita melengahkan masa kita baca hadis ke-19 ni tajuk dia apa yang dilakukan seseorang ketika mengantuk saat membaca al-Quran maknanya kalau kita mengantuk apa yang kita kena buat bila kita mengantuk baca Quran apa yang kita kena bu buat mengantuk dan mengantuk ni mengantuk macam mana ha kena tengok juga mengantuk macam mana. Kalau kita ni memanglah baca Quran memang datang mengantuk memang on form datang. Nah, ha. tapi mengantuk yang dimaksudkan ni mengantuk macam mana? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qama ahadukum min al-laili" fa sta'jama al-qur'anu 'ala lisanihi fa lam yadri ma yaqulu falyattaji' falyattaji' hadis riwayat muslim dengan nombor hadis 1872 begitu juga riwayat ibnu majah dengan nombor hadis 1434 jadi hadis ni secara umumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita apabila kita bangun di tengah apa apabila kita bangun di tengah malam okey bangun tengah malam baca Quran bangun tengah malam membaca Quran mana solat malam dan ambil solat malam tu ngaji Quran lah Fasta'jama al-Qur'anu ala lisanih Lalu dia Sehingga bacaan Al-Quran menjadi kacau ha, Dia terjemah Fasta'jama al-Quranu ala lisanih Istajama ni Bahasa kita orang ajam Orang ajam ni bukan orang Arab lah Dalam bahasa mudah kita kata Quran tu jadi berat dia nak baca. Taylor, Taylor, tahu Taylor. Taylor tahu Taylor. Tak tahu. Kalau orang Kedah, budak-budak yang baru cakap kita panggil apa? Pelat Budak pelat Ha, kalau kita ni Taylor contohnya be besar, becah kita panggil becah. ha? Anak susu jadi cucu, ha gitu. Pasal kita panggil? Kalau Kedah panggil apa? Pelak ah. Oh, bahasa Kelantan dipanggil telo. Oh. Ya. Ha. Maknanya dia cakap bahasa Quran tu tidak lagi dengan lahjah bahasa Arab. Fastajmal Quran 'ala lisanih. Dia baca tu jadi pelak atau jadi telo baca Quran. Kenapa begitu? Sebab mengantuknya dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ah gitulah. Alhamdulillah. Ha, Dia main. Ngantuk itu. Ha. Kita kalau mengajar, ngantuk itu Mengajar. Nifasta' jamal Qur'anu ala lisanih. Tiba-tiba waktu kan tengah tu oleh kerana mengantuknya dia bacaan Quran dia tu tidak lagi datang dengan lahja Arab. Ha sikit-sikit jadi takut-takut batu bahas keluar-keluar bahasa Melayu. Keluar-keluar bahasa Jawa. Tengah ngantuk sangat falam yadri ma yaqul sampai dia tidak sedar apa yang dia baca baca tu tak sedar falyattaji maka saranan nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah dia tidur tidur dulu sekejap rehat kemudian rasa hilang mengantuk dia bangun balik sambung solat okey kita tidur juga masalahnya Tidur tu pakai leno, pakai apa ke subuh. <tid> nah, ha. baik. Jadi dalam hadis ni ada saranan kepada kita beberapa perkara. Baik, pertama hendaknya seseorang jika dia bangun malam untuk solat tahajud atau membaca Al-Quran. Kemudian datang kepadanya rasa mengantuk, maka janganlah menyusahkan dirinya untuk melawan mengantuk. Dibolehkan baginya untuk tidur sejenak sampai rasa mengantuknya hilang, kemudian boleh bangun kembali untuk melanjutkan so, solat. Okay. Jadi. Panduan pertama Kalau dia bangun malam okay, Kemudian Baca solat tahajud Dan baca Quran rasa mengantuk Tak perlu lawan rasa mengantuk Jangan paksa diri Sebaliknya Nabi kata rehatlah dulu sekejap Tidur kemudian sambung balik Nampak, nampak Bagus saranan ni Cuma Bagus kita tu tidur tu Faedah yang kedua, boleh jadi dengan rasa mengantuk tersebut membuat kacau bacaan al-Quran dan lisan tidak sanggup lagi untuk membacanya dikarenakan mengantuk yang sangat besar, maka sebaiknya tidak melanjutkan bacaannya. Okey. Jadi kalau dah mengantuk rasa macam mengantuk macam mana? Mengantuk yang sangat-sangat Sampai dia baca tu dia tak boleh nak fikir dah. Dia tak tahu dah apa benda yang dia baca. Kalau setakat memang kita bangun tu rasa mengantuk, rasa Ck. ha, tu memang kita pun memang kena lawan lah rasa mengantuk gitu. Tapi kalau dah mengantuk sangat, mengantuk, mengantuk Allahu Akbar. Memang tak boleh. Mata ni rasa berat je. Cakap pun mula tak. Oh. Ha, di saat itu, rehatlah sekejap. Pasal apa? Ni, eh? ada sebab dia sini. Ada sebab falam yadri ma yaqul sebab pertama dia tak tahu dia baca apa kita tengok syarah hadis ni kan qala ibnu usaimin ibnu usaimin kata ataupun dalam riwayat yang lain dalam riwayat aisyah radhiyallahu anha idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud ha hatta yazhaba anhu an-naum apabila seseorang itu okey apabila seseorang itu mengantuk dalam solatnya maka hendaklah dia tidur sehingga hilanglah rasa mengantuknya fa inna ahadukum fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun Seseorang daripada kamu apabila solat dalam keadaan mengantuk la yadri dia tidak tahu la allahu yadhhabu yastaghfiru boleh jadi dia nak minta istighfar untuk dirinya fayusubba nafsahu tiba-tiba dia mencela dirinya sendiri Jadi kita nak doa kebaikan oleh kerana mengantuk tu rasa Ai, apa benda aku doa ni? Ha. Sepatutnya doa minta syurga selamat dari neraka. Terbalik jadi. Minta neraka selamat dari syurga. Boleh jadilah contoh kita kata gitu. Kan? Ha. Jadi sebab tu ubat kepada mengantuk ni tidur. Berkata Al-Allamah Ibn Utsaimin Zakar al-Mu'allif rahimahullah Fima naqalahu an Aisha radhiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليرقد حتى يذهب عنه النوم. النعاس هو فترة في الحواس يكون نتيجة نتيجة غلبة يكون نتيجة غلبة النوم. لغتي فترة لم deria, hilang deria. Mengantuk ni ialah tahap hilangnya deria kita kerana terlalu nak tidur. Orang mengantuk ni dia memang cakap pun dia tak boleh nak itu dah, mata dia pun tak itu dah, telinga dia pun tak itu. Pasal apa? Terlalu mengantuk. Ha. Terlalu mengantuk. Fala yastati'ul insanu ma'ahu an yatahakkama fi hawasih bila datang rasa mengantuk ni seseorang manusia tidak mampu kontrol tak mampu kawal panca inderanya. dia tak mampu kawal panca in, indera jadi kalau mata dia pun dia tak boleh dah mata dia nak tutup telinga dia pun tak apa-apa nak dengar mulut dia pun cakap mulut dah merapu dah mengantuk sangat dia mengantuk ولذلك أرشد النبي صلى الله عليه وسلم من غلب عليه النعاس وهو يصلي أن ينصرف من صلاته. Jadi Nabi pesan, siapa yang salat dalam mengantuk, hendaklah dia meninggalkan salatnya. Maknanya berhenti salat. Wala yusalli wa huwa na'isun. Jangan dia salat dalam keadaan mengantuk. Sebab apa? Fa inna ahadakum idza salla apabila seorang itu mau solat dalam mengada mengantuk dia tak sedar sama ada dia istighfar ataupun dia mencela dirinya sendiri. Ya. Okay? Hmm. Badala an yaqul eh wa rubbama arada an yas'al yas'al Allahul jannah fa yas'alahun nar macam kita kata tadi patutnya Tiu nak nak minta syurga kerana mengantuknya pergi minta daripada terkena minta dia minta neraka atau dia minta hidayah tiba-tiba dia pergi minta kesesatan pasal terlalu mengantuk dia tak sedar okay. jadi dalam hadis ini terdapat juga beberapa perkara tambahan daripada faedah yang dia sebut ni Okey. Tambahan kepada apa yang dia dia sebut ni. Yang per, yang ketiga kita boleh tambah ialah apa dia? Yang pertama kita sebut tadi, hendaklah dia kalau dia bangun malam, dia mengantuk, dia tidur, janganlah paksa diri. Okey. Yang kedua sebab tak boleh paksa diri kerana boleh merosakkan bacaannya ataupun doanya. Yang ketiga faedah daripada hadis ini eh, kita boleh sebut bahawa waktu uh, sebaiknya membaca al-Quran eh, waktu baca Quran ni ataupun untuk ahli Quran waktu dia murajaah Quran waktu dia baca Quran adalah waktu malam. Salat malam tu adalah waktunya dia Membaca Al-Quran okay. ha. Dan uh, Hikmah daripada semua ini Bahawa setiap orang Memiliki hak atas dirinya Termasuklah hak dirinya Ialah merehatkan diri Jangan terlampau dalam Memaksa diri melakukan Apa yang dia tidak ma Mampu ha, Jadi setiap orang tu ada hak Untuk dirinya Kalau tiba-tiba dia rasa mengantuk sangat Dia pula tak cukup tidur Tidurlah, ha, jangan paksa diri Cuma masalah dia Ialah Memang mengantuk, saya baca Quran Dia pegang telefon, hilang rasa mengantuk dia. Ha, Pegang telefon Hilang rasa mengantuk boleh pula rasa galik. Ya, Bererti yang dia sedang hadapi adalah gangguan dari syaitan. Di saat itu dia kena minta berlindung dengan Allah daripada daripada gangguan syaitan dan kemudian dia kena berusaha untuk lawan diri dia daripada rasa mengantuk tersebut. Kadang-kadang dalam keadaan ni mula-mula tu rasa mengantuk. Baru tu kita tahan, kita tahan, kita baca, Lama-lama dia makin hilang, makin hilang, makin hilang. Itu adalah rasa mengantuk gangguan syaitan. Dia duduk atas kelopak mata ni, duduk tekan, tekan, macam mana dia tekan, tak tahu langas, ngantuk, tengah -tengah, tidur, bapa, ikat, macam -macam lah. nak okay. selalu mengantuk, tengah-tengah tidur. Dia belenggu ikat macam-macam lah. Sama-sama pula kalau buat doa tu, tidur dalam keadaan tak wudhu, bangun tidur pula ta tak ta doa, memang dia akan rasa mengantuk sangat. Di saat itu kita berlindung dengan Allah daripada gangguan syaitan kita rasa mengantuk kita bangun berdiri kita jalan lama-lama dia akan jadi okey itu ha, maknanya mengantuk gangguan tapi kalau mengantuk yang betul-betul ni kita buat apa pun memang dia tak boleh nak gila ha, minum kopi pun tak jalan saya kata minum kopi pun tak jalan memang dah mengantuk sangat dah ha, dari saat tu tidur tapi kalau mengantuk gangguan syaitan tu kita tahu kalau aku pegang telefon ni hilang rasa mengantuk maknanya kita bukan mengantuk betul tu kita memang masa tu kena gangguan Saat bangun, jalan sikit, exercise betul-betul kau orang, apa semua. Ha, kemudian kembali baca semula. Okey. Okey. Ha. Wa yu'khadhu min al hadis. annahu la yanbaghi lil-insan an yuhammila 'ala nafsihi wa yashuqqa 'alayha fil ibadah. Wa inna ma yu'khadhu ya'khudhu ma yutiq. <tik> <tik> Panduan yang ketiga dan keempat daripada hadis ini ialah beramallah dalam kemampuan kita jangan sampai memaksa diri sebab kadang-kadang paksa tu sehari tu ya boleh atau beberapa hari je lepas daripada tu tak tahan dah dia pun penat akhir sekali dia pun meninggalkannya jadi buatlah amalan ni dalam kadar kemampuan kita baik boleh ah habis hadis yang pertama hari ni kita masuk kepada hadis yang ke-20. Jadi hadis yang ke-19 adalah panduan kita kalau mengantuk rasa mengantuk waktu baca Quran. Jadi kalau dah lelah macam mana ustaz? Hari ini ustaz saya ngaji ngantuk. Kakak hmm. Cakap kau ustaz, ustaz hari ini saya dah dengar kuliah online. Ustaz tu kata kalau mengantuk tidur dulu ustaz. Ha, jangan ngaji lagi. Ha, lagu mana? Ya, pandai dia baca hadis ni untuk nak suruh cikgu dia jangan paksa dia mengaji. Ha, tapi sebenarnya mengantuk yang dimaksudkan ialah maktu yang betul-betul. Hadis yang ke-20. Hadis ke-20 di bawah tajuk perkataan seorang guru kepada muridnya ketika memberhentikan bacaan al-Quran. Okey. Hadis ni adalah poin dia menunjukkan macam mana Nabi SAW menghentikan bacaan. Hadis ni macam mana Nabi SAW menghentikan bacaan Al-Quran. Okey. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu قال. qala Qala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqra' alayya قلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل قال نعم فقرات عليه سوره النساء حتى اتيت الى هذه الايه فكيف اذا جئنا من كل, من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا Oh. Baik. Qala hasbukal an. Faltafattu ilaihi fa idza aynahu tazrifan. Okey. Fa ina aynahu okay. tazrifan. Hadis riwayat Al-Bukhari dengan nombor hadis 550. Maksudnya Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu dia berkata telah berkata kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra alayya bacalah Quran untukku Nabi kata kepada Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud ni antara orang yang baik bacaannya ini okay. Nabi kata kepada dia, Iqra' alaiya, bacalah Quran kepada aku. Aku pun menjawab, Aku nak baca Quran kepada kamu, Sedang Quran itu diturunkan kepada engkau. Jadi Quran itu pada Rasulullah takkan saya nak baca kat Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sesungguhnya aku suka mendengarnya dari orang lain. Hari ini nak dengar orang lain baca. Ah, ha, Nabi kata, aku suka dengar hari ini orang lain baca. Maka aku pun membaca surah An-Nisa sehingga aku sampai pada ayat fa kaifa idza jinna Maka bagaimanakah keadaan orang-orang kafir pada hari kiamat kelak? Apabila kami datangkan ya apabila kami datangkan dari tiap-tiap umat seorang saksi iaitu rasul mereka sendiri untuk menjadi saksi terhadap perbuatan mereka dan kami juga datangkan kamu wahai Muhammad sebagai saksi terhadap umat ini. Itu hadis. Okay. Uh, itu ayat Quran. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut cukup hasbuk. Aku pun menoleh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ternyata kedua mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berlinangan air mata. Hadis ni famous kan? kita biasa dengar ada hadis ni. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam satu hari dia suruh Abdullah bin Mas'ud baca Quran depan dia Abdullah bin Mas'ud rasa pelik rasa pun rasa aku panggil segan lah takkan aku nak baca kat Rasulullah Quran ni turun kat dia Rasulullah kata aku suka kalau dengar hari ni orang lain baca jadi dia pun baca surah An-Nisa sampai panjang lah surah An-Nisa sampai ayat-ayat ni surah An-Nisa tu dari akhir juzul keempat dah lima muka surat eh? tambah lagi tiga muka surat surah yang surah yang ke Uh, juzuk -juz yang kelima tambah lagi sikit ayat hmm. jadi berapa muka surat dah 8. Uh, dekat 8 setengah 8 setengah muka surat lama jugalah jadi pelajaran hadis ni macam mana pelajaran hadis ini ana pula rasa mengatuk pula mari bila baca hadis pasal ngatuk rasa pula mari ngatuk a'udzubillahi minasyaitanirrajim pelajaran dari hadis ini dibolehkan atau bolehnya memberhentikan bacaan al-Quran untuk sebuah maslahat dengan cara kamu mengatakan kalimah hasbuk cukup yang artinya cukuplah apa yang kamu baca sekarang atau yang kedua mengisyaratkan dengan tangan ketika ingin memberhentikan jadi ini disebut dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada Abdullah bin Mas'ud hasbuk cukuplah aja. Okey. Jadi kalau nak berhenti seorang sama ada dengan perkataan ataupun dengan perbuatan. Adapun perbuatan dengan isyarat cukup. Manakala perkataan cukup kita kata hasbuk hasbuk sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu. Jadi dua cara kita nak berhenti untuk maslahat, ada kebaikan, ada kepentingan lah jangan saja-saja orang tengah baca Quran, cukuplah baca tu. Hasbuk. Ha, tak, kita tak ada maslahat, kita tak payah kata. Biarlah orang terbaca Quran. tapi kalau kita ada maslahat, kita kena hentikan dia, kita kata hasbuk. Okay. Dia jawab lagi dia bantahan untuk mereka yang berkata ketika selesai membaca al-Quran dengan perkataan sadaqallahul azim. Ha. Kata sadaqallahul azim. Jadi dikatakan perkataan ini bila selesai baca Quran. Benarkah begitu? Jawapan dia, jika perkataan ini merupakan sebuah ancuran, anjuran atau perintah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengatakan sadaqallahu alazim sebagai pengganti perkataan hasbuk. Jadi kata kalau betul perkataan ini boleh kata, nescaya Nabi yang akan kata pada Abdullah bin Mas'ud tadi. Bila Allah Mas'ud, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid?" Wajibna bika ala haula'i shahida. Kalau ikut cara Allah ni kita kata sadaqallahu alazim. Apa Nabi tak kata macam tu? Ini menunjukkan Nabi memang nak sebut hatu hasbuk. Dan ini menunjukkan inilah cara bagi kita sebagai umat untuk memberhentikan seseorang yang sedang baca Quran dengan sebab yang munasabah. Yang dia berhenti tu dengan sebab yang layak dia berhenti. So kita kata hasbuk yang kata sadaqallahul azim. Okey. Sebab sadaqallahul azim ni tidak datang daripada riwayat-riwayat hadis yang menyatakan demikian. Kita yang baca ni orang dengar dia kata sadaqallahul azim. Jadi tidak ada anjuran untuk kata begitu. Yang ada hasbuk jadi kalau kita dengar orang, kita nak suruh orang tu berhenti kita kata hasbuk cukuplah. Ha, cukuplah. Kalau kita nak berhenti sendiri, kita berhenti, ha, kita berhenti sendiri, kita berhenti. Ingat sadaqah Allahul Azim cerita Dr. Wasik ni. Ceritalah ni. Dia pergi ke China. Dia ke China. Ingatlah cerita. Tu. Dia pergi ke China kemudian Eh? Kebetulan dia sakit lutut dia. Bila sakit lutut ni, dia pergi ke hospital. Bila pergi hospital, jadi doktor pun tengoklah kaki dia. Doktor pun buat u -u, apa tahu. Tapi dia nak suruh ataupun dia sakit tu dia di hospital ke dia pergi memang tepat saya lupa. Tapi bila dia Orang pegang-pegang kaki dia tu Dia rasa sakit dia nak cakap berhenti Cukup Cukup, cukup, cukup Cakap bahasa Cina tak pandai Kita cakap bahasa Melayu dia tak faham Lah kali dia apa? Sadaqallahul azim Orang tu faham Berhentilah dia Pasal apa? Sudah terjadi satu satu lumrah kebiasaan Orang baca Sadaqallahul azim Untuk menamatkan bacaan Al-Quran tapi sebenarnya mengikut sunnah ialah hasbuk. Kita nak suara berhenti, kita kata hasbuk. Kita tengok tak pertandingan Quran hafazan. Ha, kalau qari tu ataupun orang yang tanya soalan tu dia akan tak baca-baca, ha, lepas tu, dia pun orang tu baca. Budak ni sambung baca-baca-baca sampai waktu hak dia nak dia kata hasbuk cukup. Ha, itulah yang benar. Okey, itulah yang yang benar. Yang benar. Sebab kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang nak suruh kata sadaqallahul azim, nescaya akan ada anjuran tersebut dalam agama. Tapi tak ada. Yang ada ialah perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Mas'ud yang dia kata hasbuk. Eh? Hasbuk. Ha. Oi, habis dah. Bab lain pula lepas ni. Okey. Hmm. Eh, mana tadi? faedah daripada hadis ni. Kenapa uh, faedah daripada hadis ni selain daripada perkataan im, perkataan orang yang baca ataupun orang yang mendengar tu apa faedah lain daripada hadis ini? Okey. Faedah yang pertama ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni mencari khusyuk dalam tilawah dalam bacaan al-Quran. Dan mendengar bacaan Al-Quran kadang-kadang boleh mendatangkan kesan dalam jiwa dan membantu dari dalam mentadaburinya. Jadi khusyuk. Wakar kana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yatul Quran binafsi ahiyanan, wa yasmahu ashab min ashabi ahiyanan ukhra. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni kadang-kadang dia baca Quran dari dirinya sendiri dan kadang-kadang dia juga suka dengar daripada sahabatnya lain yang baca. Okey. Jadi dalam hadis ni adanya faedah iaitu nabi pun dengar bacaan al-Quran. Sebab tu kita kata sebagaimana membaca al-Quran adalah ibadah, begitulah juga mendengar bacaan al-Quran adalah ibadah. Kita tak ngaji, kita dengar aja orang ngaji. Dapat pahala tak? Jawapan dia dapat juga pahala. Kenapa? Kerana Nabi SAW pernah mendengar Abdullah Ibn Mas'ud membaca Al-Quran. Jadi ini menunjukkan bahawa mendengar bacaan Al-Quran sama juga dapat pahala seperti mana yang membaca. Okay, seperti mana yang membaca. Hmm, baik. Faedah yang kedua juga ialah al buka' inda sima'il Quran. Menangis ketika membaca al-Quran. Ha, sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menangis waktu baca al-Quran. Al Jadi hadis ni menunjukkan anjuran untuk kita menangis kalau kita baca Quran sampai ke sesuatu ayat kita rasa dekat je dengan kita, maka kita tertangis. Aa, kerana kesedihan atau ke kegembiraan berdasarkan ayat Al-Quran tadi. Apapun, faedah yang kedua setelah daripada ada pahala bagi orang yang baca Quran dan ada pahala bagi orang yang mendengar Quran, begitulah juga faedah yang kedua ialah menangislah ketika membaca Al-Quran. tapi kalau hati tak boleh menangis tu maknanya kita bimbanglah. Hati tu adalah hati yang mati. Terbimbang, hati itu adalah hati yang mati sehingga dia tidak, tidak, tidak boleh merasakan ha, uh, nikmat dan penghayatan al-Quran itu kalau orang yang hati dia hidup dia berinteraksi dengan Quran Quran kata baik dia pun gembira Quran kata azab dia pun takut dan bimbang ha, itu hati yang baiklah jadi faedah yang seterusnya kita kata menangislah ketika membaca al-Quran Kemudian fihil amru biqati' tilalah biqati' tilawatil Quran lil maslahah. Dalam hadis ni juga dibolehkan untuk menghentikan bacaan kalau ada keperluan. Okey, kita tengah-tengah baca tiba-tiba ada keperluan. Boleh kita berhentikan bacaan sekejap untuk memenuhi keperluan tersebut. Tapi kena tengoklah kewajipan tu pada tahap mana. Okey. Kewajipan tu nak berhentikan masalah kita tu bersama mana. Tengah ngaji Quran, mak ayah kita panggil. Oh, memang layaklah kita berhentikan. Ni tengah-tengah ngaji Quran, kawan minta main game. Ha -ha. Jadi dia kata ustaz kata boleh kita berhenti baca Quran. Kita kata memanglah tapi kena tengok maslahat maslahat sebab apa tutup sebab apa berhenti baca Quran tu kenapa ha kalau matlamat tu betul betul lah kalau matlamat tu tak betul maka tak betul lah jadi boleh berhenti baca Quran atau memberhentikan orang baca Quran kerana maslahat ada keperluan dalam soal agama okay? ada keperluan dalam soal aga agama hmm. bukan saja-saja nak berhentikan al-Quran Ha, sebab kalau boleh Quran ni bila kita baca jangan kita kongsi dah kita dengan yang lain. Ya. Semua gitulah di akhir-akhir ni macam-macam cara yang berlaku di antara kita sehingga menyebabkan apabila kita baca Al-Quran kita tidak merasakan kemanisannya. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita pergi kepada kesimpulan terulah pada hari ini. Dua hadis yang kita baca hari ini, hadis yang ke-19 dan hadis yang ke-20. Jadi hadis ke-19 ialah jangan jangan membaca Quran dalam keadaan mengantuk. Kalau mengantuk sangat juga tidur dulu sekejap sambung balik. Kerana dibimbangi akan rosak akan keluar daripada mulut kita perkataan-perkataan yang tidak layak. Kadang-kadang ha, kita doa nak baik Tapi pergi doa yang buruk Itu ha, tak boleh Jadi Quran pun lagu tu juga okay? Jangan baca Quran dalam keadaan mengantuk Bimbang, takut-takut tersalah baca ayat Quran Berat dosa dia Hadis yang ke-20 Faedah dia ialah ha, Bagaimana cara menghenti Atau pertama, pertama Dibolehkan memberhentikan bacaan Al-Quran Kerana maslahat Masalah ni Allah panggil, Rasul panggil, masalah lah tu. Kalau orang lain tak panggil, kalau orang lain je panggil, main pun panggil, main bola ke, main game ke, apa. apa. Uh, masalah tu tak payahlah oh, berhentikan bacaan. Okay. Yang kedua, kaedah untuk menghentikan bacaan, tengah-tengah baca tu ialah dengan sebut, Hasbuk. Hasbuk. Hasbuk ni cukup lah. Cukup lah. Jadi bila kita baca Hasbuk tu cukup, orang tu pun berhenti. Itu faedah kita yang ke kedua daripada hadis yang ke-20 ni. Termasuk faedah dia juga ialah anjuran mendengar bacaan Al-Quran daripada orang lain. Kenapa? Ada disebut antara sebab baca Quran daripada orang lain digalakkan adalah kerana jiwa kita waktu sedang baca Quran tak seperti mana orang kita dengar baca Quran. Waktu kita baca, kita sibuk dengan bacaan, kita sibuk dengan hukum hakam, kita sibuk macam-macam benda dalam kepala kita kalau kita baca uh, tafsir pula macam-macam kita dok fikir. Okey. Ha. Uh, oh, baik. Ha. Uh. Jadinya Faedar. Hmm. hasbuk menghentikan bacaan, menghentikan bacaan dengan sadaqallahul azim. Kita kata kalau menghentikan bacaan dengan sadaqallahul azim Maka perkataan itu tidak di uh, tidak ada dalam sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tidak ada dalam sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Okey Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala uh, sekalian Setakat itulah dulu kita baca pada hari ini dua hadis. InsyaAllah cukuplah dua hadis pada hari ini. Nanti kita akan sambung pada minggu hadapan pada hadis yang seterusnya. Dan di saat itu kita akan masuk kepada bahagian tiga. Iaitu hadis-hadis tentang keutamaan menghafal Al-Quran. Kita baca tentang hadis bahagian ketiga, hadis-hadis tentang keutamaan menghafal al-Quran dan pahalanya. Ah ha, yang ni baru kita masuk. Kalau sebelum ni bacaan dia, ha, waktu kita nak baca, cara kita nak baca, cara nak berhenti dan sebagainya, okey. Ah ha, ni kita akan masuk kepada keutamaan menghafal dia ha, Keutamaan menghafal al-Quran. tak ada. Hmm. Boleh ya kita lepas daripada kita baca tu kita berhenti. Nah, ha. Kalau orang nak kata sadaqallahul azim, kita tak kata salah ayat sadaqallahul azim tu. Dia katalah, tak kata memang dia boleh kata macam tu. Ha. Cuma untuk senantiasa baca begitu ha, seolah-olah satu sunnah bila kita nak berhenti tu kita baca sadaqallahul azim yang tu yang ha, kita bimbang. Tapi kalau dia nak sebut jarang-jarang nak sebut sadaqallahul azim boleh. Ha. Dan kalau kita berhenti jangan pun kadang-kadang lepas dia baca, dia berhenti diam kemudian hmm. dia pun bertasbih subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha, boleh lah. Hmm, boleh lah dia baca gitu. Hmm. Baik. Ha, hasbuk kalau kita nak berentak dengan lelaki perempuan kita hasbuk cukup lah. Ha, hasbuka aku hasbuki tak ayah. Hasbuk. Mudah. Hasbuk. Ha. Kalau kita nak berhentikan orang. Tapi kalau kita nak berhenti, janganlah pula kita kata um, waladhalin. Waktu kita habis baca, hasbuk. Orang kita kata kat kita sendiri pula. Jangan. Ah, ha. Ni kita kata kat kita sendiri. Tak. Ni maknanya kalau orang kita nak suruh orang tu berhenti. Okay. Ha. Kalau kita nak suruh orang tu berhenti, kita kata hasbuk. Ha. Tidak kalau kita nak berhenti sendiri hmm, Kalau kita nak berhenti sendiri Berhenti je lah Ya ayyuan ladhina amanus Wasabiru warabitu wa Taqullaha la'allakum tuflihun Kita pun Okay, habislah kita Aa, Habis Atau kita sama-sama je lah Habis Aa, Kita berhenti seorang-seorang ya yang الذين امنوا يصبرون وصابر ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Tutur Quran dekat habis ya. Ha. Dia tidak semestinya kena kata sadaqallahul azim. Nah, ha. tapi kalau dia nak kata juga kadang-kadang kita kata itu sebahagian daripada dia puji Allah azza wajalla. Ha, tapi nak kata dia adalah amalan sunnah begitu kena buat setiap kali setiap kali selesai baca Quran maka itu bukanlah petunjuk dari sun sunnah wallahu taala alam hmm. ada soalan katanya tak ada eh ha, okeylah insyaallah kita berhenti setakat tu dulu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah ha, dari kekurangan saya insyaallah moga Allah Taala bantu la haula wala quwwata illa billah dan Allah Taala mengampunkan kekurangan yang ada subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh